Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Kalau kamu bersyukur di atas segala nikmat Allah, la'azidannakum, nescaya aku akan tambah lagi. Walain kafartum, tapi sekiranya kamu tak bersyukur, tak berterima kasih kepada Allah, tidak mengenal budi Allah, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat dahsyat, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah mewajibkan kita berterima kasih dan bersyukur kepada-Nya. Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kita, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu berterima kasih kepada aku, bersyukur kamu kepada aku, kamu mengenal budiku, la azidannakum, nescaya aku akan tambah lagi kepada kamu. Tetapi wala in kafartum, kalau kamu kufur, tak berterima kasih, tak mengenal budiku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat dahsyat. Kita bersyukur kepada Allah kerana Allah mewajibkan kita bersyukur kepada-Nya di atas segala nikmat yang terlalu banyak yang Allah beri kepada kita. Nikmat yang Allah bagi kepada kita ini terlalu banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kita, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalaulah kamu bilang akan nikmat-nikmat Allah, la tuhsuha, nescaya tidak akan terhitung banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu kita, wa in ta'uddu ni'matallah, sekiranya kamu bilang nikmat Allah, la tuhsuha, nescaya tak habis kamu bilang. Kita pagi hari ini, petang ini, kalau kita semua ni, kita kira tak buat tazkir. Semua ni kita main duduk dekat ramai-ramai, kita sama-sama bilang nikmat Allah. Semua sekali ni kita bilang nikmat Allah. Waktu tazkirah.
Anisaya la tuhsuha, tak habis kita beri. Kalau kita cuti satu hari bekerja juga, tapi cuti satu hari, mari bekerja tapi tak cuti bekerja. Semua mari kita juga semua sekali. Tak daripada pagi sampai waktu balik, waktu pulang tu tutup jabat. Tak daripada pukul 8 pagi sampai 5 petang. Semua ni mari buka sekalian nikmat Allah yang Allah telah memberi kepada kita. La tuhsuha, mustahil tak habis kita beri. Kalau semua kat Selangor ni cuti, buat apa? Semua bilang nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. La tuhsuha, tak habis. Kalau cuti satu seluruh Malaysia cuti, tak akan habis. Cuti seluruh dunia, semua cuti. Buat apa? Bilang nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, nescaya tidak akan habis. Apabila kita bilang mungkin hati kita terhenti bilangan ini, kita bila-bila terhenti, itu bukan bermakna telah habis nikmat Allah, tetapi itu maknanya kita telah jahil untuk nak bilang lagi nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin hadirat, ahli-ahli jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, terlalu banyak nikmat yang Allah telah beri kepada kita, maka mewajibkan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La in syakartum la azidannakum. Allah kata kalau kamu bersyukur, berterima kasih, mengenang budi kata Allah, la azidannakum, nescaya aku akan tambah lagi. Ahli-ahli jemaah, muslimin muslimat, hadirin-hadirat sekalian, boleh jadi manusia yang faham macam tu. Allah kata kalau kamu bersyukur, berterima kasih kepadaku, aku akan tambah lagi. Mungkin manusia yang dah cukup semua sekali, duit dah habis nak guna, kereta pun tak sempat nak naik, rumah tak sempat nak duduk, harta terlalu banyak. Mungkin mereka ini merasakan tak payahlah nak bersyukur pada Allah. Sebab kalau syukur Allah tambah lagi, dah ni terlalu banyak dah, mungkin tak payahlah nak syukur. Dan memang pun kita tengok kebiasaan manusia yang dah serba cukup. Innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Memang kalau kita perhati tuan-tuan semua hadirin, banyak di kalangan manusia yang kehidupan serba cukup dah, cukup semua sekali. Ada di kalangan mereka, bahkan ramai di kalangan mereka yang kehidupannya cukup segalanya. Innal insana la yatgha, maka tak mahu bersyukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu kita, kalau hanya sekadar Allah bagi tahu macam tu, kalau ayat Al-Quran tu setakat tu, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum. Kalau setakat tu tak apa lagi. Kalau ayat Al-Quran tu hanya setakat, Allah bagi tahu setakat tu saja, tak apa lagi, tak apa. Allah kata kalau kamu bersyukur, berterima kasih kepada aku akan tambah lagi. Kalau berhenti setakat tu, okey, tak apa. Orang-orang yang dah banyak, tak payah nak syukur. Tetapi masalahnya Allah Subhanahu wa ta'ala bukan berhenti setakat tu ayat. Allah bagi tahu kita, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Ini hak jadi masalah. Hak kita benar perhatian. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu kita, kalau kamu bersyukur di atas segala nikmat yang aku telah berikan kepada kamu, la azidannakum, nescaya aku akan tambah lagi. Wala in kafartum, dan sekiranya kamu kufur, tidak mengenal budiku, tak berterima kasih kepadaku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, inna 'adzabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat dahsyat.
Kalau Allah setakat tu kata tak apalah, kalau kamu tak bersyukur aku tak tambah dah. Cukup setakat tu. Boleh tahan. Tapi masalahnya Allah kata kalau kamu tak bersyukur ada amat dahsyat. Na'udzubillah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, macam mana nak bersyukur kepada Allah? Apakah yang dikatakan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Syukur itu yakunu bil hamdi wa tsana'i 'ala Allah. Yang dikatakan bersyukur, yang dikatakan berterima kasih, mengenang budi Allah, iaitulah yakunu bil lisan bil hamdi wa tsana'i 'ala Allah. Yakunu bil lisan bil hamdi wa tsana'i 'ala Allah, iaitulah satu kaedahnya tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita gunakan dengan kita menggunakan lidah kita dengan cara kita sebut alhamdulillah ataupun alhamdulillah rabbil alamin. Itu dengan lidah. Wa yakunu bi tasghiril jawarih fi ta'atihi wa ibadatihi. Dan juga cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita menggunakan segala panca indera kita dan segala apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala fi ta'atihi wa ibadatihi, untuk buat taat dan dengar perintah Allah Subhanahu wa taala. Guna segala apa nikmat, segala nikmat yang Allah beri kepada kita guna nikmat itu mengikut yang dikehendaki oleh Allah. Mengikut yang dikehendaki oleh Allah. Barulah dikatakan kita manusia yang bersyukur kepada Allah, manusia yang berterima kasih kepada Allah, yang mengenang budi Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya selalu buat contoh nak suruh mudah faham. Tapi kita semua ni Allah kita semua dah faham dah. Tapi nak buat nak suruh mudah faham lagi. Ataupun nak suruh selalu ingat kefahaman kita. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dikatakan kita bersyukur kepada Allah, kita kena buat sebagaimana kita bersyukur kepada ibu ayah kita. Bagaimana kita bersyukur kepada ibu dan ayah kita yang bagi duit pada kita, yang berpula kita sejak kecil sampai sekarang. Contohnya, bagaimana kita nak bersyukur, berterima kasih kepada ibu dan ayah kita yang beri duit kepada kita masa kita nak pergi sekolah. Ataupun kita bagi duit kepada anak-anak kita. Sekarang ni kita semua ada anak-anak semua. Bagaimana anak kita bersyukur kepada kita setelah kita bagi duit kepada dia nak pergi sekolah? Anak yang bersyukur setelah kita bagi duit sekolah kat dia, dia kata terima kasih ayah. Kalau ibu bagi, dia kata terima kasih ibu. Dia kata dengan ikhlas, tengok kat muka kita, senyum lagi, sebut dengan ikhlas, sebut dengan mulut yang hadir daripada hati yang ikhlas. Berterima kasih kepada ibu dan ayah yang mencari nafkah, mencari duit bagi pada anak, bagi kepada kita kalau kita anak, dan kalau anak kita, dia sebut kepada kita terima kasih ayah. Apabila anak sebut pada kita macam itu satu tanda yang anak kita itu berterima kasih kepada kita. Kalau anak kita yang sulung sebut terima kasih ayah, dan anak yang keluar kita bagi duit kat dia, dia tak kata senyum pun tak, terima kasih pun tak kata. Tuan-tuan, saya nak tanya betul-betul, sama pada perasaan ibu dan tuan-tuan semua, sama ada perasaan ni dalam hati kita, sama ada perasaan kita anak sulung yang anak yang kedua, rasa sama kata? Tak sama. Tetapi walaupun rasa tak sama, kita tak malu lagi, dia sana tak malu lagi. Cuma dah ada sikit-sikit dalam hati, anak yang kedua ni tak terima kasih, tak pandai dan terima kasih, tak terima kasih. Baik, tapi kita tak malu lagi. Lepas tu, anak yang bersyukur, anak sulung tadi, dah dia ambil duit dekat kita ni, dia kata terima kasih ayah, terima kasih ibu. Lepas tu dia pergi sekolah
Setiap apa yang dia nak beli dengan duit yang kita bagi itu, dia fikir sekali. Dia fikir dulu. Ni nak beli ni, ayah bagi, ibu bagi, ayah suka, ibu suka, ayah benar, ibu benar kan nak beli ni. Dia fikir sekali. Setiap apa yang dia nak beli, dia pastikan benda yang dia beli adalah benda-benda yang disukai oleh ibu dan ayah. Tuan-tuan faham dengan agak sekalian. Kalau kita kenal anak kita masih kecil, tuan-tuan rasa sayang kalau kamu lagi pada anak kita tadi. Rasa tak mau bagi lebih. Kalau saya dan memang ibu ayah-ayah yang baik, tak bisa sayang lagi pada anak yang perangai macam itu. Betul kan? Kalau kita tahu anak kita ni taklah kita bagi duit, dia akan saya. Lepas tu pergi kat sekolah, beli apa-apa yang baik-baik. Kalau tak penting, dia selalu simpan. Ada kalau nak beli yang mahal tu, penting juga tapi kadang-kadang mahal. Dia kata tak apa lagi, yang tak ayah hari itu. Ada kita tahu orang yang ada kita macam ni, kita tak sayang kata abang lu beli lah tak apa, dia ayah tak apa lagi. Benda tu baik juga. Dia dah kita kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita menggunakan segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, Allah kata menggunakan nikmat yang Allah bagi kepada kita, kita berterima kasih, kita alhamdulillah ala ni'matil Islam wal iman wa ala ni'amih. Segala puji bagi Allah, terima kasih kepada Allah yang telah memberikan segala nikmat kepada kita. Kita sebut dengan mulut, dan kita menggunakan setiap nikmat yang Allah beri kepada kita. Kita berusaha dan pastikan yang kita guna berikut yang dikehendaki oleh Allah. Kalau kehidupan kita macam Allah kata, la azidannakum, aku akan tambah lagi kepada kita. Itu janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tengok ada anak yang kedua. Anak yang kedua, setelah kita bagi duit kat dia, dia ambil duit, dia tak sebut langsung, tak sebut terima kasih. Ambil saja duit. Terima kasih pun tak kata, senyum pun tidak. Lepas tu pergi sekolah, beli ikut apa yang dia nak. Apa saja yang dia nak beli, dia beli. Dia tak kira kita bagi ke, kita benar ke, kita suka ke, tak suka ke, dia beli ikut kandang. Yang baik pun dia beli, yang tak baik pun dia beli. Kalau anak macam ibu-ibu dan ayah-ayah yang sebenar tidak akan tanggung lagi duit. Jangan kira kedua ayah apakah kira nak bagi anak suka atau kira tak fikir apa. Itulah anak tak jadi macam-mana, asal hati dia suka kira bagi. Itu tak betul. Kalau kita betul-betul sayang pada anak kita, kita hanya bagi untuk dia beli benda-benda yang baik saja, walaupun kita banyak duit. Baik, kalau anak yang macam ni, yang baik pun beli, yang tak baik pun beli, kita akan tunggu dia balik kat rumah. Ini contoh saya nak buat perbandingan ibu, ayah dengan anak, bandingan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau anak-anak pergi ke sekolah, beli guna duit kita, dia beli yang baik pun dia beli, yang tak baik pun dia beli, kita tunggu dia balik kat rumah, kita tanya. Ini ayah yang baik, ibu yang baik. Tanya, Muhammad beli apa tadi kat sekolah? Duit yang ayah bagi. Dia kata, buat beli nasi ayah. Lepas tu lagi beli apa? Beli air. Lepas tu lagi beli apa? Saya buat masuk sisi main game. Kita pun ambil rantan satu bagi keping rantan. Lain kali jangan masuk sisi main game. Ayah tak pernah. Kalau dia buat yang baik separuh, yang tak baik banyak-banyak, yang tak baik, yang banyak-banyak baik, ada tak baik juga. Kita tunggu dia banyak kali. Begitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau manusia ni banyak buat benda yang baik, ada kadang-kadang ada buat benda tak baik. Kalau Allah tak ampunkan lagi, kalau tak kebetulan tak kita tak ampunkan Allah, balik ke akhirat, Allah tunggu balik ke akhirat.
di alam barzakh, balik di alam mahsyar, dan balik di alam akhirat. Allah akan hukum dia. Tetapi kalau sekiranya manusia terlalu berleluasa tak ingat kepada Allah, menggunakan nikmat Allah langsung tak ingat kepada Allah, ikut saja nafsu, ikut saja kehendaknya dalam menggunakan segala nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi tahu kita, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kamu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah sesungguhnya azabku amat dahsyat. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, anak-anak yang kalau kita bagi duit pada dia, tak suka nak beli yang berfaedah, bagi RM5, bagi RM10, semua pak, semua guna untuk main game saja. Dan kembali ke Allah lebih bising lagi, ayah bagi dah, bagi duit sikit sangat, tak sempat nak makan, tak minum. Jadi dia tak asyik guna buat Allah tak berfaedah. Kita kalau asyik buat macam ni, pergi sekolah, duduk beli benda-benda hak tak baik, kita tak tunggu lagi dia balik ke Allah. Para hadirin hadirat sekalian, ibu-ibu dan ayah-ayah yang sebenarnya yang nak memastikan anak itu jadi orang yang baik, dia tak tunggu lagi anak balik. Dia pergi cari kat sekolah, pergi cari kat mana anak ini, tengok beli apa, duit yang dia bagi. Kalau pergi cari itu jumpa dekat sisi, maka masuk dalam sisi, bawa rantai dulu, bagi rantai kat dalam sisi. Begitu para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia yang hidup di alam dunia ini dalam menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, start daripada nikmat kesihatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk nikmat harta benda, termasuk nikmat kelapangan masa yang ada pada kita, nikmat kecerdikan yang Allah beri kepada kita, seterusnya sampai kepada nikmat kemerdekaan yang Allah berikan kepada kita. Kalau kita tak guna, tak isi yang mengikut yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tunggulah azab Allah Subhanahu wa taala di alam dunia sekarang. Allah tak tunggu lagi di alam akhir. Allah tak tunggu lagi kita pergi ke alam barzakh, alam mahsyar, tetapi Allah akan datangkan azab Allah pada daripada Allah Subhanahu wa taala semasa berada di alam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kita, Zahara al-a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasad fil barri wal bahr, berlaku bala bencana di daratan atau di laut. Bima kasabat aydin nas, itu adalah kerana perbuatan kehidupan manusia yang tidak ikut cara Allah Subhanahu wa taala. Liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu, Allah datangkan pada itu adalah sebahagian kecil daripada kemarahan Allah Subhanahu wa taala di atas perbuatan manusia. La'allahum yarji'un, supaya manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau Allah datangkan bala-bala ini, manusia tetap tidak mahu kembali kepada Allah, maka tunggulah bala yang lebih besar yang akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita selalu bikin bala bencana. Cuma tak ada besar sangat lagi Pak kita negara. Jerbu bala berhasil, ribut taufan bala, kemarau bala, banjir bala, gempa bumi bala, tsunami bala, dan semua sekali kesusahan yang kita tanggung adalah bala daripada Allah. Allah datangkan kecil-kecilnya supaya kita kembali cepat-cepat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita tak kembali kepada Allah, Allah akan datangkan yang lebih besar. Kalau yang lebih besar tak insaf lagi kepada Allah, tak mau ikut cara Allah Subhanahu wa taala, maka tunggulah yang lebih besar lagi, sehingga di akhir dunia ini Allah akan datangkan kiamat kepada manusia. Di saat itu manusia semua yang tak mau ikut cara Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, cepat-cepatlah kita kembali kepada Allah Subhanahu, kembali kepada kitab Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bukan jangan main, bukan kembali ke main-main. Ada masa kembali kepada Quran. Kalau rasa senang kembali ke Quran dulu. Kalau tak ada masa tak perlu Quran. Kalau rasa tak setuju dengan hati kita tak perlu Quran. Kalau kita setuju dengan hati kita perlu Quran dan hadis Nabi. Kalau macam ni artinya kita tak mahu kembali sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kalau kita dah suka kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita dah jadi orang yang beriman, suka kepada masjid, suka kepada majlis ilmu, maka kita tidak boleh hidup setakat itu saja. Hidup setakat baik untuk diri kita saja. Allah dia kata berjubur sabit. Tak jadi kalau berjubur sabit, tak cukup. Tak selamat kita kalau hanya sekadar kita berjubur sabit kita. Kita baik untuk pokok kita saja, tetapi kita mesti berjubur untuk semua orang dan ajak manusia supaya semua manusia jadi orang yang Allah Subhanahu wa taala bagi ingatan kepada kita. Sebab kalau kita hanya tak berdakwah, tak menyampaikan dakwah, tidak amal ma'ruf nahi munkar, tak suka kepada amal ma'ruf nahi munkar, maka Allah bagi pesanan kepada kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnah la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Kamu semua yang dah baik-baik, kamu juga kena takut bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Wattaqu fitnah, kamu juga kena takut bala daripada Allah. Kita yang dalam surah ni ia baik-baik. Tetapi kalau kita hanya sekadar kita fikir kita setakat dalam surah, tak fikir yang luar daripada surah macam mana nak jadi ikut dia, nak salat atau tak nak salat, nak hidup macam mana kita tak mau fikir, maka Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kita, wattaqu fitnah, kamu kena takut bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila datang bala daripada Allah Subhanahu wa taala, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Dia tidak hanya menimpa pokok zalim di kalangan kamu saja, tetapi kamu juga kena sekali. Baru-baru ni bagi jerbu, takkan orang tak salat, orang tak suka main masjid, tak suka majlis ilmu, orang tak suka tukar orang saja kena jerbu. Kita semua kena jerbu, makamlah semua makamlah. Tidak boleh. Kalau dia main masjid, tak payah makamlah. Jerbu sama lagi kat Indonesia. Ada tak? Semua kena tu. Kalau mari banjir, rumah kita punya juga. Bukan kata rumah orang tak salat, alhamdulillah rumah kita air tak mari air. Ya. Kalau mari kemarau, maka kemarau rumah orang tak salat, orang tak jujur, tak mau beriman kepada Allah, tak suka Al-Quran hadis, tak mau beriman kepada Al-Quran dan hadis Nabi, sunnah Nabi. Bukan hanya rumah mereka saja kena kemarau, bukan saja rumah mereka saja kena tsunami dan sebagainya, tetapi rumah kita juga kena. Kadang-kadang tu rumah orang yang beriman lebih kena berat daripada itu, lebih kena daripada rumah orang tak. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebagaimana berlaku di Aceh dulu, semasa tsunami besar di Aceh, 3 rumah orang yang baik, orang salat, orang baik lah, ditenggelamkan oleh sebuah kapal. 3 rumah. Mungkin ramai di kalangan tuan-tuan hadirin, sahabat-sahabat yang pergi dari peristiwa berlaku. Mungkin ada di kalangan kita ni, ramai juga pergi mungkin. Baik, saya nak cerita 3 buah rumah. Jiran dia bagi tahu. Dia kata bawah kapal ni ada 3 buah rumah. 3 buah rumah dalam